Mungkin ada di antara kita yang tidak tahu bahwa jika Anda melakukan pencarian Masjid Al-Aqsa di Google, kebanyakan gambar yang terpapar yaitu struktur kubah berwarna emas. Sebenarnya, struktur kubah emas ini bukanlah Masjid Al-Aqsa, walaupun ramai di antara kita yang tersalah anggap. Struktur ini adalah Qubat As-Sakra atau Dome of the Rocks, kubah batu, dan ia berbeza dengan Masjid Al-Aqsa. Kekeliruan ini berlaku karena Dome of the Rock ini terletak dalam kawasan Al-Aqsa, berhampiran dengan masjid di situ. Hari ini kami ingin kongsikan 7 fakta yang ramai tidak tahu tentang Al-Aqsa atau Masjid Al-Aqsa. Pertama, bukan hanya satu masjid. Sebenarnya, terdapat banyak masjid di tapak yang mana kita kenali sebagai Masjid Al-Aqsa. Kita cenderung menganggap Masjid Al-Aqsa sebagai bangunan di sudut paling selatan masjid ini dengan kubah berwarna perak gelap, tetapi sebenarnya itu adalah Masjid Qibli. Ia mendapat nama ini karena berada di kedudukan paling dekat dengan kiblat. Masjid ini dibina pada zaman Khalifah Abdul Malik bin Marwan dan disiapkan pada zaman Al-Walid bin Abdul Malik. Al-Aqsa, seperti yang disebutkan dalam Al-Quran, merujuk kepada seluruh plaza di Baitul Maqdis, termasuk dengan masjid, arena, gerbang, air pancut, menara, dan banyak mercu tanda keagamaan dan bersejarah lainnya. Seluruh tanah di sebalik dinding kompleks ini dikenali sebagai Masjid Al-Aqsa, juga disebut sebagai Al-Haram Asy-Syarif. Kedua, disebutkan dalam Al-Quran. Selain daripada Ka'bah, Masjid Al-Aqsa adalah satu-satunya masjid yang dinyatakan dalam Al-Quran. Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya Muhammad pada malam hari dari Masjid Al-Haram di Makkah ke Masjid Al-Aqsa di Palestina, yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah Juala yang maha mendengar, lagi maha mengetahui. Ketiga, Dome of the Rock asli kelihatan sangat berbeza. Dome of the Rock dibina oleh Khalifah Umayyah Abdul Malik ibnu Marwan. Ia pada asalnya adalah kayu dengan penutup tembaga, pelambam atau seramik. Kubah ikonik yang kita semua kenal pada hari ini berwarna emas itu dibina hampir 1000 tahun kemudian semasa pemerintahan Khalifah Utsmaniyah, Sulaiman the Magnificent. Lapisan emas khas ditambahkan ke kubah bersama dengan jubin Utsmaniyah ke fasad bangunan. Keempat, kompleks tanah pekuburan. Walaupun tidak ada catatan yang tepat tentang siapa dan berapa orang yang dikebumikan di sini, tanah perkuburan di Al-Haram Asy-Syarif adalah tempat bersemadinya ramai nabi dan para sahabat Rasulullah SAW. Kelima, pernah menjadi tempat pembuangan sampah. Ketika orang Rom mengusir orang Yahudi dari kota tersebut, sebahagian besar penduduk Rom menggunakan kawasan Masjid Al-Aqsa sebagai tempat pembuangan sampah. Ketika Sayyidina Umar radhiyallahu anhu membuka kota ini untuk Islam, beliau membersihkan sampah dengan tangannya sendiri. Beliau juga mengakhiri pembuangan orang Yahudi selama berabad-abad, lantas memberikan keluarga-keluarga pelarian ini hak untuk tinggal di Baitul Maqdis sekali lagi. Keenam, tempat tinggal Al-Ghazali. Salah seorang sarjana paling terkenal dalam sejarah Islam yaitu Imam Abu Hamid Al-Ghazali, menghabiskan masa hidupnya di Masjid Al-Aqsa. Disinilah lokasi di mana Imam Al-Ghazali menulis apa yang dianggap sebagai karya agungnya, Ihya Ulum Al-Din, Kebangkitan Ilmu Agama. Sebuah bangunan di masjid ini menandakan tapak bilik lamanya. Ketujuh, pernah musnah terbakar. Pada tahun 1969, keseluruhan Masjid Qibli telah terbakar. Sejak itu masjid ini dibina semula, tetapi kejadian yang berlaku tidak lama dahulu ini menunjukkan betapa pentingnya kita menjaga tapak suci ketiga dalam Islam ini. NGO dari United Kingdom yaitu Muslim Hands telah bekerja sama dengan Wakaf Al-Aqsa sejak tahun 2008, menjalankan kerja-kerja pemulihan dan pemeliharaan yang penting.